Hai guys, my name is Hazim. Saya akan membuat slime original tanpa buat. Okay, insyaAllah nanti saya akan main game Minecraft PE dengan abang saya. Nanti saya akan main game Minecraft PE je. Cuba kak. Ibar. Adik kena buat interview dulu. Kalau kamu nak jumpa saya, Okey. Minecraft PE versi Anu kat kita. 1.14.51 kot. Okey dah, mula. Hai, nama saya Nur Alia Umairah. Saya sekarang nak buat Minecraft. Saya nak buat slime. Salah, sorry typo. Saya nak buat slime. Sangat kan. Nama slime kita hari ini adalah slime Cantik pun. Eros Cross. Okey, slime Eros Cross. Dia bahan-bahan dia sangat senang. Okay, jom. Mari ikut saya. Pause. Okey. Apa nak? Bahan-bahan dia ialah clay gum. Saya guna grip gum. Saya beli 3. Duduk sini. Hebat gila dia. Ni saya guna gum. Kita gunakan air. Air kalau kita nak buat slime kita kena guna air. Pewarna. Tapi saya tak nak guna pewarna sebab saya lagi satu tadi saya dah guna pewarna. Ni saya nak try tak nak guna pewarna pula. Saya nak try tak nak guna pewarna pula Baby oil, tak kisahlah baby oil yang mana, janji dia digunakan di rambut. Yang gum ni kita tak kisah nak gum apa. Kemudian kita sendok kita gunakan untuk kacau. Dan dynamo. Ni dynamo ni penting Dynamo. Oh, hamil. Dan tumpah. Dynamo tu letak bakar sikit. Dynamo dan mangkuk. Nampak halus sikit. Okey. Itu saja. Pause. Dia tadi. Step 1, kita kena masukkan glue gum. Mana saya ada guna tadi? Ni saya kena masukkan glue gum ni kalau sampai sini pun dah banyak tau. Yang saya buat lagi satu ni. Pun dah banyak. Tapi sticky lah. Ni kita guna glue gum. Kita masukkan dia ke dalam ni. Tak tengok. Diam. Janganlah. Aku Ini pun dah saya rasa. Yang ini pun saya dah rasa cukup. Lihat. Ini pun saya rasa cukup. Okay, gum ni kita dah habis guna. Kemudian kita kena masukkan dynamo. Dynamo kita agak-agak ni, jangan sampai banyak sangat. Memang jauh air jangan sangat. Telur kuning. Telur biru. telur. Kemudian kita masukkan baby oil kita. Sebanyak mana yang boleh yang banyak sangat. Stick semua. Jangan cakap jangan tak ada. Okey. Lepas itu kita nak letak pewarna, Ni kita letak air. Air kita ni banyak sangat. Ini perlu cukup lah. Tengok dulu. Dan kita kacau. Warna. Apa warna? Saya kata tak nak. Kita kacau. Kita jangan cakap kalau dia jadi macam gini, kita ni kenapa ni jadi macam gini, buih-buih ni. Tak apa. Dia memang dah nak jadi. Ini memang dia punya
tester dia, memang dia punya tester, dia orang jadi macam ni. Kita jangan buang. Kalau dia jadi macam ni, kita jangan buang. Dia memang dah nak jadi. Gila. Dia tak sini. Padahal kakak tak guna pewarna. Sebab saya ada satu, saya ada guna pewarna. So, ni dah nak jadi ni. Ya lah. Tak macam kakak punya. Diam. Dia gaul saja. Gaul. Gaul. Ya. Ni kita nak buat hot coklat. Ni memang tester dia. Melekat. Dia mula-mula memang macam ni. Ish, tak melekit lah. Tadi tu mula tadi saya melekit. Aduh. Yelah. Okay. Ish. Tak apa. Letaklah tu. Baby oil. Kita kena letak baby oil lagi. Agar dapat menari. Explore. Great. Curious. Learn. Dynamo ni kita tak kisah guna warna apa, warna biru ke, warna kuning ke, warna purple ke, tak kisah. Ada ke warna tu? Diam. Warna oranye. Diam. Okay, kita gaul saja dia. Ni tadi kita tak minyak. Bagus. Ini slime ni kita kena letak air tau. Kalau dia tak letak air nanti dia melekit, jadi sticky. Jadi sangat-sangat sticky. Yang saya buat mula-mula dulu tu. Mula tu sangat-sangat sticky. Yang ini kalau kita letak air dia tak berapa sticky sangat. Macam saya buat yang ni. Ni. Tengok saya. Ni. Saya punya. Dah lah kena tu Dia tak berapa sticky sangat. Ni kita kena rehatkan dulu. Kita kena rehatkan dia. Ini saya letak pewarna. Warna ini. Slime ni kita kena rehatkan Kita tak boleh kita buat terus main. Kalau kita buat terus main nanti dia akan rosak. Dan dia cepat bau ni saya dah rehatkan semalam main. Macam gini saya buat. Best ni main. Bestnya main. Tengoklah. Bestnya main. Dia mula-mula memang sesusah. Tapi dah lama-lama dia sesenang. Tengok ni. Masa mula saya buat tu memang betul-betul sticky. Tak boleh nak main. Memang betul-betul sangat-sangat sticky kan. So, kalau kita letakkan ni baru dia tak berapa sticky sangat. Tengok ni. Kamu lihat. Pegang. Sini, jom. Tak ada apa-apa pun. Lemnya dia. Tengoklah. Kita orang tak subscribe. Tengok tu betul Zim. Nak tengok kan? Mula memang rasa macam gini Kalau kita kena rehatkan dia semalam. Jangan tengok. Lihat, sudah jadi. Ni kita kena rehatkan dia dulu. Kena rehatkan dia semalaman.
semalaman, nanti kalau kita dah rehatkan dia semalaman baru kita boleh main. Kita rehat. Yang ni baru kita boleh main. Yang ni. Lihat. Kita boleh main. Jangan lama. Nanti Kita tengok. Anda lihat Ish. Bui. Ni memang bubui. Tengok tu sini. Saya buat. Sini tengok. Cakap nampak. Nampak lah. Jangan rakak tu. Jauh sikit. Ini kalau anda nak beli, boleh beli dengan kami. Postage dengan kami sebanyak RM. Postage dengan kami sebanyak RM RM5. Postage RM5. Ini kalau besar ni kan, kalau dia banyak ni kita orang kasih bagi kalau banyak ni kita orang kasih bagi RM2. RM2. Tu kan RM3. Kalau penuh? Buat ini. Kalau penuh kami RM10. Kalau penuh sampai sini, kalau nak full RM20. Kalau RM5 berapa? Full RM20. Kalau yang ni setengah ni RM10. Kalau RM5 dia macam gini lah. Kalau nak yang RM1, yang RM2 punya tu, kita orang anu dalam mangkuk kecil. Mangkuk kecil tu yang kecil sini lah. Tu RM1 kita orang. Yang 50 sen memang tak ada lah. Sorry sangat. Memang tak ada. Kalau besar macam ni kita orang anu RM5. Besar macam ni RM10. Kalau yang kecil lagi macam gini, sini RM5. Macam ni kecil dia. Okey, dah. Jangan nanti nak makan es teh. Jangan. Apa? Kita tak ada. Okey dah, itu saja pada kami. Bye. Dan tolong like dan subscribe. Bye. Kami nak sampai subscribe kami nak dalam 40 juta subscribe Tolong kami mohon sangat, nanti kami akan buat new challenge. Okay, bye. 40